Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Alhamdulillah, hari ini kita masih diberi kesihatan oleh Allah sehingga kita dapat mengaji bersama dalam keadaan sihat walafiat. Amin Allahumma amin. Semoga sanak family kita kalau ada yang sakit diberi kesihatan oleh Allah dan kita semua dipermudahkan segala urusan kita oleh Allah. Amin Allahumma amin. Okey puan-puan, sebelum kita mula, marilah kita baca Al-Fatihah sama-sama dan doa belajar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. Okey puan-puan, saya nak tanya sebelumnya, puan-tuan semua dah ada diagram tak? Diagram. Ada dapat? Ada. Diagram yang ni. Yang ada dekat ni, dekat skrin. Ada dapat? Ada? Tuan Fiqra ada? Ada. Ada ya? Alhamdulillah kalau ada. Kalau ada boleh sambil kita semak. Okey, dekat sini sebenarnya kalau ikutkan biasa orang belajar tajwid itu biasanya dimulai daripada makhraj. Makhraj, cuma dekat sini saya tidak mula dengan makhraj. Makhraj saya buat paling terakhir sekali. Kenapa? Kenapa? Alasan dia nak tahu. Kenapa saya diagram ini kita susun makhraj terakhir, takutnya nanti kita terkejut. Baru belajar, belum tahu macam mana nikmatnya belajar, dah dikasih makhraj. Kerana makhraj ni susah. Kena ingat, nak ini susah, takutnya fed up. Jadi kita makhraj itu kita letak kat belakang supaya kita yang mudah dulu, nanti last baru makhraj. Tak apa puan tuan semua boleh InsyaAllah. Yang sebelum ni pun saya buat macam tu. Kita mula daripada hukum alif lam. Sebelum tu saya nak tanya puan-puan semua, semua dah mengaji Al-Quran kan? Dah sampai Al-Quran. Ada yang masih iqra'? Puan Jalibah dah Al-Quran kan? Dah pernah Al-Quran. Tuan Fiqri? Ya, saya. Fiqri bang Ya, saya Fitri. Saya panggil abang je lah, senang Boleh terus. Boleh Dah Quran kan? Dah Al-Quran. Dah. Puan Sirah? Saya ikra lagi. Ikra berapa puan? Saya baru belajar. Baru belajar. Tak apa, pelan-pelan bisa. Boleh insya-Allah. Tak ada masalah. Tuan Abdul Manap? Mungkin orang tengah silent. Tak apa. Jadi insya-Allah, kerana yang dekat sini kita belajar ni, yang pertama kan kita tahu kita belajar tajwid, talaqi dan tadabbur. Yang jelas di sini kalau ada puan-puan, tuan-tuan yang ingin mengharap cepat khatam, memang tidak. Kerana kelas ini kita buat slow. Tujuan kita bukan untuk khatam, cepat-cepat khatam, tapi kita nak faham tajwid, macam mana baca yang betul, menggunakan tajwid dengan makhraj yang betul, yang benar. Jadi tidak mengejar cepat khatam. Biasanya kelas-kelas saya memang kita baca slow, tak laju-laju, slow je, janji makhraj betul, tajwid betul. Nanti kalau nak baca cepat, baca sendiri.
Bila dah tahu hukum dia macam ni, baca sendiri. Nanti waktu dengan saya memang kita akan buat slow. Mana? InsyaAllah boleh. Okey, yang pertama kita akan belajar tentang kalau nombor 1 saat ni hukum alif lam. Hukum alif lam. Puan-puan, tuan-tuan semua tahu alif lam? Tahu. Alif dengan Lam. Alif dengan lam. Okey. Sebelum alif ini adalah huruf yang pertama, sedangkan lam ni dah ujung-ujung. Kalau ikutkan huruf hijaiyah ada berapa tuan-puan? Huruf hijaiyah semua ada berapa? Dari alif sampai ya, waw, sampai ada berapa? Tak apa, jawab salah tak apa. Ada 20? Lebih kurang 28. Ada yang mengatakan ada 28, ada yang mengatakan 29. Ada bahkan yang 27 kerana ada lam alif, ada hamzah dengan alif. Okey. Sekarang alif dengan lam. Hukum alif lam. Alif lam dalam bahasa Arab dikatakan adalah alif lam qamariyah ataupun alif lam. Kalau ada huruf kalimat yang ada alif dengan lam, dia menandakan isim ma'rifat. Apa itu ma'rifat? Adalah isim yang mana dia menunjukkan kata benda khusus. Bila ada alif lam, dia menunjukkan kata benda khusus. Contoh, kitabun, buku, dia kata benda umum. Tapi al-kitabu, buku, bermakna kata benda khusus. Okey. Hukum alif lam. Yang pertama, hukum alif lam dibagi menjadi 2. Ya puan, saya ulang. Huruf alif lam dibagi menjadi 2. Hukum alif lam dibagi menjadi 2. Yang pertama alif lam ataupun al. Dia menyebutnya al. Alif lam ataupun al-qamariyah. Yang kedua alif lam syamsiah ataupun al-asyamsiah. Okey puan, ada berapa puan? Ada 2 Yang pertama. Tak apa puan-puan, semua buka aja. Apa suara buka aja tak apa. Suara buka. Video tak buka tak apa. Kalau suara tolong buka. Biar semangat sikit. Kalau tak saya cakap sendiri nanti. Okey Jadi ada 2, alif lam qamariyah dengan alif lam Syamsiah. Betul, alif lam syamsiah. Kalau dari segi makna alif lam, alif dengan lam, qamariyah apa maksudnya? Ada yang tahu? Qamariyah? Qamariyah dalam bahasa Arab bermakna bulan. Bulan. Sedangkan syamsiah Matahari. Betul tuan. Jadi bulan dan matahari. Qamariyah, qamarun bulan, samsun matahari. Kalau bintang tahu apa? Najmun. Yang namanya najmun itu bintang. Kalau kawakibun? Kawakib ni macam ada planet-planet, bintang-bintang banyak tu, apa galaksi? Kawakib. Macam bintang kawakib ni jamak dari kawakib ni macam ada bulan, ada bintang, ada matahari. Lepas tu ada bintang-bintang, ada planet yang kita semua ada 7 macam tu, itu bahasa Arabnya kawakib. Okey, itu kalau disebut ahli nujum berarti ahli bintang. Ahli terka. Nujum pak belalang. Okey. Alif lam ada 2, alif lam qamariyah dengan alif lam syamsiah. Alif lam qamariyah adalah alif lam, tanda dia alif lam yang bertemu dengan huruf qamariyah. Ingat, alif lam qamariyah adalah alif lam yang bertemu dengan huruf-huruf qamariyah. Lawan dia adalah alif lam syamsiah. Alif lam syamsiah, alif lam yang bertemu dengan huruf-huruf syamsiah.
Jadi ada dua, alif lam qamariyah dengan syamsiah. Berarti kedua-duanya ni bertemu dengan huruf lam qamariyah ataupun lam syamsiah. Okey, itu tanda yang pertama. Tanda yang kedua, untuk alif lam qamariyah, huruf lam berbaris sukun. Huruf lam berbaris sukun. Sukun ini kata lain adalah tanda mati. Ada yang menyebutnya sakinah, ada yang menyebutnya sukun, ada yang menyebutnya tanda mati. Jadi untuk alif lam qamariyah, huruf lam ni atasnya kena ada tanda mati. Itu baru alif lam qamariyah. Sedangkan alif lam syamsiyah, huruf selepas alif lam bertanda sabdu ataupun tasydid ataupun syiddah. Yang nampak 3 terlentang ke atas. 3 nampak angka 3 terlentang, itu adalah sabdu. Jadi huruf lam syamsiyah ini alif lam, lepas alif lam ada tanda sabdu. Berarti huruf selepas alif lam ada tanda sabdu. Sedangkan qamariyah ada tanda mati pada huruf lam. Okey. Kemudian tanda yang ketiga, bila alif lam qamariyah menjelaskan sebutan lam. Apa yang disebut yang dijelaskan? Bunyi al. Ada lam, bunyi l tu dijelaskan. Bunyi al. Al dia ada bunyi al. Itu untuk alif lam qamariyah. Sedangkan untuk alif lam syamsiah memasukkan bunyi al ke dalam huruf syamsiah. Jadi huruf alif bunyi al ni sudah tak nampak, sudah hilang. Tidak ada bunyi al lagi. Kerana dah dimasukkan. Jadi huruf alif lam ini hanya ada pada tulisan tapi tidak ada di bacaan. Saya ulang. Untuk alif lam qamariyah ada pada bacaan dan ada pada tulisan. Berarti dia ada tulisan al, ada bacaan al. Sedangkan alif lam syamsiah ada tulisan alif lam tapi tidak ada dalam bacaan. Okey, untuk ketiga-tiga ni tanda-tanda dia, maksud, tanda, cara bacaan. Ada pertanyaan? Any question? Tak ada, Ustaz. Terlalu cepat tak saya menerangkan? Boleh tangkap tak? Boleh. Takut kalau terlalu cepat. Tolong bagi tahu. Nanti saya slowkan sikit. Baik, Ustaz. Okey, saya ulang sekali lagi. Hukum alif lam ada 2, alif lam qamariyah dengan alif lam syamsiah. Alif lam syamsiah maksudnya alif lam yang bertemu dengan huruf qamariyah. Sedangkan alif lam syamsiah, alif lam yang bertemu dengan huruf-huruf syamsiah. Kemudian tandanya, huruf alif lam qamariyah, huruf lam berbaris sukun, berbaris mati. Sedangkan asy-syamsiyah, huruf selepas alif lam bertanda sabdu ataupun tasydid. Okey. Kemudian cara bacaan menjelaskan sebutan lam dalam arti huruf alif lam, ada tulisan alif lam ada pada tulisan dan ada pada bacaan. Sedangkan alif lam syamsiah memasukkan bunyi alif lam ke dalam huruf syamsiah. Jadi ketika dimasukkan, alif lam ini hanya ada pada tulisan tapi tidak dibaca. Okey. Seterusnya, huruf alif lam. Jadi daripada huruf hijaiyah yang 28 itu dibagi menjadi 2. Contoh, hurufnya alif, ba, ha, jim, kha, ain, ghin, fa, qaf, kaf, mim, ya, waw, ha. Ini semua huruf qamariyah. Sedangkan huruf syamsiah,
ta, sa, sad, ra, ta, da, za, nun, da, dal, sin, za, zai, shin, lam. Puan-puan, tuan-tuan semua, agak-agak kalau saya suruh hafal ni, puan-puan hafal tak? Tuan-tuan boleh hafal tak? Ini agak-agak aja saya tanya. Kalau tak pun tak apa. Maksud saya... Belajar tak hafal lah. Ha? Baru nak belajar tak hafal lah. Puan nak hafal susah kan puan? Ya, saya susah. Susah kan kalau nak hafal? Kalau huruf hijaiyah insya-Allah kita hafal. Kalau kita udah alif, ba, ta, sa, jim, kha, kha, dal, zal sampai habis kita hafal. Tapi ketika dibagi seperti ini, kita susah untuk mengingatnya. Jadi, ada cara dia. Kita tak ingat tapi kita tahu. Kan biasa kalau kita nak tahu huruf lam apa? Alif lam samsiah atau alif lam qamariyah, kita kena hafal hurufnya. Karena kat sini kan alif lam yang bertemu dengan huruf qamariyah, alif lam yang bertemu dengan huruf syamsiah. Tapi ada cara kita tak hafal, kita tak tahu itu huruf lam qamariyah atau huruf lam samsiah, tapi kita tahu cara bacanya, ini alif lam samsiah, ini alif lam qamariyah. Nak tahu tak caranya macam mana? Nak, Ustaz? Nak Ustaz. Sebenarnya Ustaz. Sebab kalau saya sendiri tak hafal pun. Kalau saya nak hafal alif, ba, jim, kha macam ni saya tak hafal. Tapi ada caranya supaya kita tahu bila berjumpa ini alif lam qamariyah ataupun alif lam samsiah. Walaupun kita tak tengok hurufnya, kita cuma dengar. Caranya ialah kita masukkan huruf ini. Okey, kita contoh dulu. Contoh Al-Qur'anu. Okey, contoh Al-Qur'anu. Alif lam ada tak kat sini? Ada. Ada dalam tulisan, ada juga dalam bacaan. Maka dia alif lam qamariyah. Sama dengan al-jannatu. Alif lam ada pada tulisan dan ada pada bacaan. Ini alif lam qamariyah. Al-Quran bunyi al jelas. Yang ni al-jannatu bunyi al dibaca jelas. Kemudian yang sebelah Ar-Rahman. Ada bunyi alif lam tak? Tak. Tak ada. Yang ada bunyi alif masuk kepada ra. Karena dia alif lam samsiah. Jadi masuk huruf setelah lam bersabdu. Sama dengan as-sama'u. Alif lam samsiah ada bunyi lam tak? Tak ada. Ada. Tapi ada tak tulisan tu? Ada. Itulah yang disebut ada pada tulisan tapi tidak ada pada bacaan. Itu alif lam samsiah. Okey, ini contoh. Sekarang kalau kita nak tahu dia alif lam qamariyah ataupun alif lam samsiah, kita dah biasa baca Al-Quran, kita dah biasa baca Iqra. Kita selalu dengar orang cakap Arab. Jadi tambah aja dengan alif lam. Contoh kat sini, puan, siapa yang boleh jawab? Saya bagi huruf nun. Alif lam qamariyah ke alif lam samsiah? Try, puan, tuan, jawab. Salah tak apa? Macam mana, Ustaz? Syamsiah. Saya bagi huruf nun. Alif lam samsiah ke alif lam qamariyah? Alif lam Syamsiah. Samsiah. Contoh, setelah kita tambah nun menjadi An-Nur ataupun Al-Nur. Anu. An-Nur. Berarti alif lam samsiah. Walaupun kita tak tahu nun itu, kita tak hafal lagi. Dia masuk samsiah qamariyah. Bila kita tambah lam aja, alif lam. Dia kalau dia ada al, berarti dia alif lam samsiah. Contoh lagi. Huruf sa. Alif ba ta sa. Asa. Qamariyah samsiah. Samsiah, Ustaz. As-salasah ataupun al-salasah. As-salasah. Berarti alif lam Samsiah. Kalau saya bagi huruf ba. Alif lam qamariyah Ustaz. Contoh, boleh bagi contoh bang? Al-babu. Al-babu. Ahmad al-bab.
Kata Ali Nujud apa kata apa filem apa tu lupa saya. Filem Ahmad Albab. Ahmad Albab ni apa Tiga Abdul kata pun Syawal Muharram tu Syah Muharram tu lah. Syawal Muharram Jadi Al-Babu. Jadi itu kita kuncinya kita tambah kepada Alif Lam. Tapi ingat Alif Lam ini dia alifnya ialah disebut dengan hamzah wasal. Kenapa hamzah wasal? Biasanya dia tidak ada baris, dia hanya ada kepala short. Kepala short tu. Itu namanya hamzah wasal. Okey, lagi contoh. Huruf mim. Huruf mim, samsiah atau qamariyah? Qamariyah Ustaz. Contohnya bang? Al-Mirsamu. Al-Mirsamu. Ataupun Al-Ma'u. Kalau huruf Ha. Qamariyah, samsiah. Al-Ha. Kumut ke Al-Ha-kumut? Al-Hakum. Al-Ha-kumut. Berarti huruf lam Qamariyah. Qamariyah. Tuan-tuan yang lain tak nak buka suara ke? Masih malu-malu. Baru-baru lagi, tak apa. Jadi alif lam qamariyah. Jadi itulah nak membezakan tanpa kita hafal, kita ingat dia huruf qamariyah ke huruf samsiah, tapi bila kita tambah aja dengan al, dia ada bunyi sabdu, berarti dia alif lam alif lam samsiah. Bila kita tambah dengan alif lam tak ada bunyi sabdu, berarti alif lam qamariyah. Contoh lain, huruf dad. Syamsiah Ustaz. Samsiah. Contoh? Yang selalu kita baca dalam surah Al-Fatihah. Apa? Dad. Ad-dallin. Cuma kat situ bunyinya walad dalin. Tapi kalau tulisannya tetap ad-dallin. Lagi huruf za. Al-zulumat ataupun az-zulumat? Az-zulumat berarti samsiah. Huruf ya. Ya. Al-yakin ataupun ay-yakin? Al-yakin berarti alif lam qamariyah. Huruf waw. Al-Qamariyah. Contoh? Al-Waqi'ah. Al-Waqi'ah tetap wa. Lagi. Cuma yang lain tak ada suara, tak apa. Huruf kaf. Alif lam qamariyah. Contoh? Al-Kahfi. Al-Kafirun. Huruf ha. Ha pedas. Syamsiah. Alif lam samsiah. Alif lam qamariyah. Bang Fikri, qamariyah samsiah. Qamariyah. Contoh? Al-Hujurat ataupun Alhamdulillah. Jadi macam tu tuan. Macam mana kita walaupun kita tidak ingat hurufnya huruf apa, tapi bila kita tambah al, dia ada dalam tulisan dan ada dalam bacaan, maka masuklah kepada alif lam qamariyah. Tetapi bila kita tambah al, dia hanya ada pada tulisan tapi tidak ada dalam bacaan, maka dia masuk kepada alif lam samsiah.
Okey, untuk hari ini tajwidnya. Kita ambil satu tajuk saja satu hari, iaitu Alif Lam Samsiah dengan Alif Lam Samsiah dengan Alif Lam Qamariyah. Ada pertanyaan sebelum kita masuk kepada ayat Al-Quran? Tak ada Ustaz. Ada? Dah cukup je Ustaz. Macam mana, Puan? Cukup je lah Ustaz tu. Untuk Tuan Awangku dengan Puan Sirah, ada pertanyaan ataupun kurang jelas? Tadi Ustaz. Tak ada, jelas. Alhamdulillah, boleh follow. Okey, sekarang kita ambil contoh surah pendek, yakni kerana kita masih tajwid, biasanya sampai kan kita ni untuk 3 bulan pertama selalunya kita akan lebih fokus kepada tajwid. Dan untuk tajwid ni saya ambil contoh surah-surah pendek ataupun surah-surah lazim yang mana selalu kita bawa dalam bacaan solat. Tapi nanti setelah 12 bulan, kalau puan-puan mau teruskan macam kelakar biasanya diorang akan teruskan, kita baru mula dari juzuk 1. Jadi yang sekarang ni kita gunakan ayat-ayat pendek ataupun ayat-ayat razim. Okey, kita ambil surah surah Al-Fil. Surah Al-Fil. Surah Al-Fil. Sekejap, Wan. Yang ada Al-Quran boleh buka surah Al-Fil. Surah Al-Fil, muka surat 601, juzuk 30. Surah Al-Fil ini adalah surah yang ke-105. Wan, Al-Quran ada berapa surah? 114. 114 surah. Dan surah Al-Fil ini adalah surah yang ke-105. Al-Fil sendiri, fil ini bermaksud adalah Gajah. Gajah. Kalau Englishnya apa? Elephant. Dia kalau bahasa Arabnya gajah, surah gajah, surah Al-Fil. Dia surah yang ke-105 dalam Al-Quran dan surah ini diturunkan di Makkiyah. Makkiyah ini berarti di Mekah. Karena dalam Al-Quran, sejarah Al-Quran diturunkan hanya ada di 2 tempat, iaitu di tanah Haramain, Mekah dan Madinah. Madinah dan Mekah. Cuma kalau untuk surah-surah Mekah, biasanya tanda-tandanya ayat-ayatnya pendek dan surahnya tidak menerangkan tentang akidah. Kerana yang untuk akidah, keimanan itu biasanya tauhid, surah yang turun di Madaniyah ataupun Madinah. Sedangkan di Mekah biasanya lebih kepada kisah tauladan ataupun kisah-kisah nabi-nabi terdahulu. Dia ada Mekah dan Madinah. Kalau di Madinah, lepas tu surah-surahnya panjang-panjang ayatnya. Kemudian Al-Fil ini bermakna gajah, menceritakan atau menghuraikan tentang kejadian peristiwa tahun gajah, iaitu tahun kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iaitu yang mana sebelum Nabi lahir, Kaabah pernah yang hampir dihancurkan oleh raja yang bernama Abrahah. Karena raja ini difahamkan bahawasanya dia membuat suatu tempat ibadah
menyerupai Kaabah, tapi agama dia kalau tak salah Kristian. Dia ingin orang-orang bertawaf datang ke tempat dia, tapi kenyataannya orang-orang tetap datang ke Mekah, ke Kaabah. Maka dia ingin menghancurkan Kaabah, tapi Allah gagalkan. Tahun ini terjadi ketika tahun keputraan ataupun kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan tentara bergajah ini dipimpin oleh seorang raja yang bernama Raja siapa bang? Abraha. Raja Abraha yang ingin menghancurkan Kaabah. Dan Raja Abraha ini berasal daripada negeri Yaman. Dia membawa 60,000 askarnya dan 13 ekor gajah. Kenapa disebut dengan gajah tadi? Karena memang tentaranya itu menaiki gajah. Gajah itu sebanyak 13 ekor, tapi ada riwayat yang mengatakan 9 ekor. Jadi gajah itu biasa orang pakai kalau kita nak tengok movie yang masih gunakan gajah perang ni, kalau tak salah movie apa tu ada kan, Gladiator kalau salah. Abang suka tengok movie bang? Cerita Siam pun ada juga. Ada cerita Ombak ada juga seperti itulah ibaratnya, lebih kurang macam tu. Okey. Jadi itulah surah Al-Fil. Kita baca. Untuk puan-puan semua, tuan-tuan, pengetahuan, biasanya kelas ini saya baca, kemudian puan-tuan disilakan untuk baca. Tapi untuk yang tidak ataupun belum berani untuk membaca, saya tidak akan memaksa. Tapi kalau sudi baca, sangat dialu-alukan. Namanya juga kelas talaki. Okay, saya akan bacakan satu orang satu ayat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Saya ulang. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Okey, ada yang nak baca? Bang Fakri, boleh baca? Saya cubalah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. One more. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alhamdulillah, bacaannya bagus. Puan Jalibah, boleh baca? InsyaAllah boleh Ustaz. Boleh, insyaAllah. Silakan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sekali lagi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alhamdulillah. Puan siapa lagi? Puan Sirah? Puan Sirah Latif nak baca? Tak ada jawapan. Tuan Awang Kosin? Okey, kalau tak apa. Okey, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Okey, yang pertama kita baca alam. Alam tara. Alam ada mim mati bertemu dengan huruf ta. Memang kita belum sampai situ, tapi saya terangkan saja. Nanti kita akan sampai juga kerana kita baru alif lam tadi.
Okeylah, yang pertama kita bismillah dulu. Bismillah. Bismillah dekat sini ada alif lam. Millah, Allah kat sini. Millah ini termasuk alif lam apa puan? Qamariyah ke samsiah? Samsiah. Samsiah. Karena lam memang di sini baca Allah ataupun millah. Dia lam tapi ada dua lam. Jadi alif lam samsiah. Ar-Rahman. Alif lam qamariyah, alif lam samsiah? Alif lam samsiah. Alif lam samsiah. Ar-Rahim. Juga alif lam samsiah. Hin mad arid li sukun. Okey, kemudian alam tara. Alam tara mim mati bertemu dengan ta. Ketika mim bertemu dengan ta, maka dia masuk hukum mim mati. Masuk hukum mim mati. Alam tara mim mati bertemu ta, hukumnya ialah izhar safawi. Kita belum belajar tapi saya tetap terangkan sikit-sikit. Nanti kalau pas sampai ke situ baru kita fokus. Izhar safawi itu apa? Menjelaskan. Safawi bibir. Kenapa disebut izhar safawi? Kerana mim huruf yang makhrajnya daripada bibir. Maka ketika kita baca alam taro, tak boleh kita baca alam taro. Tak boleh. Ataupun alam taro juga tak boleh. Yang jelas kita baca kena alam taro. Alam taro jelas. Alam taro kaifa. Kaifa dekat sini ada ya mati. Kaifa ada ya mati. Bila ya mati sebelumnya baris atas, maka dia dibaca lembut. Sifat hurufnya lembut ataupun disebut dengan lin. Jadi bacaannya disebut dengan bacaan lin. Bacaan lin bunyi ai ataupun au. Sedangkan ini kai, masuk kepada ai. Alam taro kaifa fa'ala. Untuk fa sendiri hurufnya berasal dari makhraj bibir, berangin. Fa. Fa'ala. Fa'ala. Sedangkan ain, ain ini makhrajnya berasal daripada halqum, bagian tengah. Halqum itu dibagi 3, nanti kita akan belajar. Yang ini bagian tengah. Kalau bagian atas ni selalunya huruf ghin, ghairil, gha ada getaran. Kalau ain tengah, ai'u, a'u. Jadi fa'ala rabbuka bi'as. Okey, untuk bi'as sebutan shad makhrajnya daripada al-lisan, ujung lidah berada di gigi depan bahagian bawah dengan sedikit memuncungkan, mengedepankan bibir bawah, bukan dua-dua bibir, bukan bi'as, bukan dua bibir, tapi satu je yang bawah, lebih kepada yang bawah. Bi'as ha ni sama dengan ain lembut. Bi'ashabil fil. Bil fil, al fil, alif lam alif lam qamariyah. Ada bunyi alif, ada tulisan alif, lam dan ada bunyi al. Kepala shad ini biasanya menandakan kalau dia adalah hamzah wasal. Hamzah wasal ketika berada di tengah dia tidak dibaca. Tapi ketika berada di awal dia dibaca dengan baris fathah ataupun baris atas. Itu hamzah wasal. Fil, panjang dia berapa tuan? Bi ashabil fil. Panjangnya berapa? Boleh 2, boleh 4, boleh 6. Disebut dengan mad arid lis sukun. Cuma dengan satu syarat,
Ini adab dalam membaca. Adabnya macam mana? Kalau puan fil, ini dibaca 2. Bil, kul, jil. Yang ujung-ujung ni juga dibaca 2 semua. Tapi kalau nak 4 semua. Kalau nak 6 semua. Jangan kejap baca 2, kejap baca 4, kejap baca 6. Tak boleh. Dalam kaedah, dalam ini adab membaca Al-Quran tak boleh berselang-seli. Dia kena salah satu kita pilih. Kalau kita nak baca 2, bi ashabil fil, boleh. Ataupun bi ashabil fil, 4. Ataupun nak baca 6, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, 6. Okey, kemudian kita tengok alam tara. Alam, tidakkah. Tara, kamu melihat, fi'il madi kalau dalam bahasa Arabnya. Kaifa, kaifa ini isim istifham, kata tanya. Kaifa, bagaimana. Adakah kamu tidak melihat bagaimana? Fa'ala, fa'ala fi'il madi juga. Kata fi'il ni kalau dalam bahasa Arab kata kerja. Ada kata kerja madi sudah berlaku. Saya telah makan. Saya telah mengaji. Itu berarti fi'il madi. Tapi kalau fi'il mudhari' sedang. Jadinya bukan apa? Kalau ini bukan fa'ala, bukan fa'ala tapi yaf'alu. Saya af'alu. Saya sedang melakukan. Saya sedang apa, ataupun perkataannya kalau doroba memukul, telah memukul doroba. Kalau fi'il mudhari'nya yadribu, dia telah memukul. Dia sedang memukul. Tapi kalau fi'il amar, idrib, pukullah, if'al, kerjakanlah. Macam ni fi'il madi. Fa'ala, selalunya fi'il madi barisnya atas semua. Tapi ada yang tidak nanti. Fa'ala maksudnya telah bertindak, telah melakukan rabbuka, oleh Tuhanmu, bi ashabil fil, bi dengan ashabi, terhadap golongan ataupun tentara, fil bergajah. Jadi maksudnya, tidakkah engkau perhatikan bagaimana Tuhanmu telah melakukan kepada angkatan tentara bergajah yang hendak meruntuhkan Kaabah. Jadi ayat ini sebagai pelajaran bahwasanya di situ ditunjukkan Allah itu telah melakukan azab ataupun melakukan membunuh gajah tadi. Apakah kamu tidak melihat terhadap golongan ashab ini, sahabat ataupun golongan al-fil, golongan Raja Abraha. Kemudian ayat yang kedua, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Okey, alam yaj'al kaidahum fi tab. Ingat ini dot. Kadang-kadang kita selalu membaca dot itu dikolkolah, dilantunkan. Padahal dot itu tidak ada kolkolah. Bukan fi tadlil, bukan tad, tapi fi tadlil, tadlil, langsung masalah fi tadlil, bukan tadlil. Salah. Saya ulang. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Okey, Puan Jelibah boleh baca? Buka suara Puan. Silent. Buka suara Puan. Ini tertekan silent ni. Tak dengar, tak ada suara. Puan kejap, Puan Jelibah, suara ni masih silent. Tekan dulu. Tekan gambar mikrofon ni supaya tidak silent. Masih silent, tetap silent. Saya tak dengar. Tak tahu Okey, tak apa kalau tak ni.
Sekali. Okey. Silakan. Dah. Tengok buka ya. Dah baca bismillah buka ke? Boleh. Terus pun boleh. Sebab kan masih sambung tadi. Terus je. Terus je pun tak apa. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Sekali lagi. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alhamdulillah. Bagus puan bacaannya. InsyaAllah. Alhamdulillah. Tuan Fitri? Saya cuba lah Ustaz. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Sekali lagi. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Okey, alhamdulillah. Alam ini kat sini ada ni ada qalqalah. Dia qalqalah ni lantun. Jadi kita baca kena alam yaj'al kaidahum fi. Alam mim mati bertemu dengan ya. Hukum bacaan izhar syafawi. Kena baca jelas. Tak boleh baca alam tak boleh. Kena jelas. Alam yaj'al qalqalah ini disebut dengan qalqalah apa? Qalqalah sughra. Qalqalah ada berapa puan? Bang? 2. Qalqalah ada yang mengatakan 2, ada yang mengatakan 3, ada yang mengatakan 4. Selalu dulu waktu kita sekolah rendah mungkin dengar cuma 2 Qalqalah sughra dengan qalqalah kubra. Pernah dengar qalqalah mutawassithah? Tak pernah. Pernah mendengar qalqalah akbar? Tak pernah. Nanti kita akan baca. Kita akan belajar. Ada, tapi yang mutawassit ni saya tak ambil kerana lebih kurang macam qalqalah kubra. Jadi dalam buku ni kita ambil cuma 3. Qalqalah sughra, kubra dan akbar. Kubra dengan akbar hampir sama, cuma yang membezakan ada sabdu dan cara baca. Okey, tapi yang jelas yang ni adalah qalqalah sughra. Alam yaj'al kai ni bacaan apa tadi? Sama dengan kaifa. Bacaan lin itu lembut. Kaidahum fi sama izhar safawi. Fi mat apa bang? Fi mat asli. Okey. Fi mat asli dekat sini ada ya. Ya tidak berbaris. Kadang-kadang dia jadi alif. Kalau barisnya sebelum ya ini baris atas, maka dia jadi fa. Tapi kalau baris bawah dia jadi ya. Ini disebut dengan alif apa? Siapa yang tahu? Ya tidak berbaris disebut dengan alif. Disebut dengan alif layyinah. Alif layyinah. Ataupun dalam bahasa Arab disebut dengan alif maqsurah. Kalau ilmu tajwid, alif layyinah. Layyinah ini alif yang lembut. Jadi dia boleh jadi alif, boleh jadi ya. Contoh ketika jadi alif, Musa. Dia sama. Tapi dia jadi alif kerana sebelumnya baris atas. Tapi ketika fi sebelumnya baris bawah, maka dia jadi ya. Fi tadlil dot makhrajnya dari mana? Ujung lidah Ustaz. Boleh digerak di atas. Ujung lidah? Naik ke atas? Naik ke atas. Naik ke atas. Dot. Di geraham, di depan. Macam mana tu? Naik atas, di tepi geraham. Okey, betul. Al-lisan. Tapi yang lebih jelas, al-lisan, lidah bukan ujung lidah. Tepi lidah menyentuh gigi geraham. Kalau ujung lidah menyentuh gigi geraham, dia menjadi macam ni. Buat. Tapi tepi. Kalau ini tepi, ini geraham dia menyentuh. Jadi ketika
dot, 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 dot. Bukan ujung sini tapi tepi. Dot, dot. Waladha. Atau menjadi fitablil. Jadi ketika orang menyebut dot, memang ada orang boleh sebut tengah tapi jarang. Untuk orang yang menyebut dot, ujung lidah di tengah, ini biasanya lidah yang lebar. Tapi itu 1001 orang. Kebanyakan lidah kita kecil dan memanjang. Betul tak? Kecil dan panjang, bukan melebar, besar. Jadi selalunya kita kanan atau kiri ni agak kembung. Waladha, waladha, fitablil. Dan untuk sifat dot ini disebut dengan istitalah, berkepanjangan makhrajnya. Jadi tepi lidah ni menyentuh geraham ni agak panjang, agak lama. Do, waladha. Kalau nak tengok dekat tajwid ada, kita ada. Nanti kita akan belajar. Sekejap, tapi ini belum fokus ke situ. Ni dot. Dot hurufnya. Dekat sini. Tepi lidah ni menyentuh geraham. Dot, dot, dot. Dabidu. Abidut. Okey, sebenarnya. Okey, Puan, boleh kita sambung? Boleh Ustaz. Boleh Itu dot. Tak apalah, minggu depan kita ini dululah. Senang kita guna. Kita ambil tajwid dulu, ambil makhraj dulu. Tapi ni dah ni kita teruskan je. Okey, tadi dot. Fitablil. Lil. Ini disebut dengan mad arid li sukun. Kerana mad arid li sukun ni ada 3 tempat. Dia baris atas bertemu dengan ya, kemudian waqaf, contoh lil. Kemudian ada baris atas bertemu dengan alif, kemudian waqaf. Contoh man. Man kalau kita berhenti ar-rahman. Itu mad arid li sukun kalau berhenti. Kemudian ada baris atas, baris depan bertemu dengan waw, kemudian waqaf, ma'kul. Dia ada 3 tempat. Okey, fitablil. Lil mad arid li sukun. Alam. Alam tadi apa? Bukankah yaj'al? Dia menjadikan, dia ni siapa Puan? Allah. Kaidahum, tipu daya mereka, fi tadlil, dalam sia ataupun dalam kesesatan. Bukankah Tuhanmu telah menjadikan rancangan jahat mereka untuk menghancurkan Kaabah itu sia. Jadi kita ambil pelajaran bahawasanya Allah menunjukkan contoh tentara Kaabah, tentara gajah yang ingin menghancurkan Kaabah. Itu semuanya hanya sia-sia belaka, kerana Allah tidak mengizinkan benda itu terjadi. Kerana Kaabah sendiri itu terjaga dan itu peninggalan daripada siapa Tuan? Kalian tahu? Kaabah peninggalan dari zaman Nabi Ibrahim. Tapi tempat Kaabah itu sendiri adalah tempat Nabi Adam diturunkan, ataupun di situlah Kaabah. Jadi sebenarnya dah ada zaman pertama kali Nabi Kaabah tu. Cuma belum dibentuk ketika Nabi Ibrahim, baru dibentuk Kaabah, dan Kaabah itu juga dah banyak kali diubah suai, direnovate. Okey. Jadi ayat yang ketiga kita baca. Wa arsala alaihim tayran ababil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Okey, Puan Jalibah. Wa arsala alaihim tayran ababil.
Sekali lagi. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Alhamdulillah. Bang Fikri? وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Sekali lagi. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Wa arsala alaihim tayran ababil. Wa arsala ra ini dibaca tebal. Ra yang dibaca tebal kalau dalam bahasa Arab disebut dengan bacaan tafkhim. Bacaan apa buan? Bacaan tafkhim. Ra yang dibaca tebal. Tak boleh baca wa arsala, tapi kena wa arsala alaihim. Alaihim bacaan alai. Lin. Alaihim, alai disebut dengan bacaan lin. Wa arsala alaihim. Him ta. Mem mati bertemu dengan ta. إظهار. Izhar Syafawi. Ya, Izhar Syafawi. Sorry ya, Izhar Syafawi. Mem mati dengan ta dengan menjelaskan bunyi mim. Him. Bibir kena betul-betul rapat. Alaihim tayran. Tay. Bacaan lin. Wa arsala alaihim tayran abran a. Tanwin bertemu dengan alif. Tanwin bertemu dengan alif. Bacaan izhar halki. Izhar halki ini adalah nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf halki. Huruf halki itu ada 6. Izhar halki apabila nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf halki. Huruf halki itu ada 6. Hamzah, ha, kha, ain, hin. Huruf yang berasal daripada halki. Halkum. Okay. Tayran ababil. Abamat. Mat. Asli. Bil. Mat asli yang diwakafkan, maka terjadilah mad arid lis-sukun. Wa arsala alaihim tayran ababil. Ababil. Bil boleh 2, boleh 4, boleh 6. Okey, wa arsala dan dia telah mengirim. Arsala ni asalnya perkataan rasul. Rasul itu kan utusan. Arsala telah mengirim, fi'il madi. Arsala dan dia mengirim. Alaihim kepada mereka. Kepada mereka ni siapa? Kepada tentara bergajah. Allah telah mengirim kepada tentara bergajah tayran. Ini adalah burung. Yang dikirim tu burung ababil. Yang ababil, burung ababil ataupun ababil ni maksudnya burung yang berbondong-bondong, yang banyak. Yang banyak sekali. Bahasa Arabnya ababil ni burung yang banyak ataupun berbondong-bondong, ataupun kita lebih famous dengan nama burung tu ababil bukan tuan? Burung ababil. Jadi Allah sebelum mereka memasuki mendekati Kaabah, Allah telah mengirim iaitu burung yang disebut dengan burung ababil untuk menghancurkan sebelum mereka menghancurkan Kaabah, Allah telah mengirim burung ababil untuk menghapuskan ataupun membinasakan tentara bergajah. Tarmihim bihijaratin min sijil. Tarmihim
Him ni ingat bang, mim mati bertemu dengan ba. Ini beza dengan him. Kalau him bibir rapat. Kalau ini bibir ada renggang sikit, namanya ifa' syafawi. Tarmihim, kita harus ada sikit angin. Tak boleh rapat him, tak boleh. Kerana dia ifa' syafawi, menyembunyikan bunyi mim. Cara menyembunyikan macam mana? Dengan tidak merapatkan bibir. Tarmihim bihijaratim min sijil. Saya ulang. Tarmihim bihijaratim min sijil. Okey, silakan Puan Jalibah. Tarmihim bijaratin min sijil. Sekali lagi. Tarmihim bijaratin min sijil. Alhamdulillah, mantap. Puan Fikri. Tuan Fikri. Bang Fikri. ترميهم بحجارة من سجيل One more. ترميهم بحجارة من سجيل. Alhamdulillah. Tar ni ra dibaca tebal kerana dia tafkhim, sebelumnya baris atas, ra mati sebelum baris atas. Jadi bacanya tar, tak boleh tar, tapi harus tarmi. Mi mad asli panjang dua harkat. Tarmihim him. Him kan biasa kalau kita him bibir rapat. Tapi kalau mim mati bertemu dengan ba, ini disebut dengan ihfa syafawi. Disebut dengan apa puan? Ifa' syafawi. Apa itu ifa? Menyembunyikan. Ifa menyembunyikan, safawi di antara bibir. Jadi him seharusnya bibir rapat. Him, tapi kita renggangkan sikit, seolah-olah ada pembatas, ada boleh masuk satu lembar kertas. Tarmihim, kemudian beserta dengung. Tarmihim jim asli bihijaratim. Rotim ni memang rapat betul-betul. Tanwin bertemu dengan mim, hukum idgham ma'al ghunna. Idgham ma'al khunnah. Idgham masuk ma'al khunnah beserta dengung. Masuk dengan dengung. Jadi bihijaratim, dengung itu adalah tahan. Kalau kita masuk aja bihijaratim min. Tapi kalau kita tahan bihijaratim min. Tim kadar 2 harkat. Bihijaratin min nun mati bertemu dengan sin. Hukum mim mati bertemu dengan sin, hukum Ifa' hakiki. ifa' hakiki. Betul ban. Ifa' hakiki. Ifa' hakiki ni menyembunyikan beserta dengung. Seharusnya bunyinya min. Ifa' itu sembunyi, hakiki itu kebenaran. Jadi hakikatnya bunyinya min. Tapi kerana dia namanya ifa' hakiki, kita sembunyikan bunyi nun. Kalau kita bunyi min, ini lidah, dia akan menyentuh langit. Min. Tapi ketika ifa' hakiki, dia tergantung. Mil. Bukan min, tapi mil. Mil. Kemudian beserta dengung. Mil sijil. Sij ada sabdu, jadi kena tahan. Kena tekan. Mil sijil. Tarmihim bihijaratim min sijil. Okey? Tarmihim, yang melontar mereka, bihijaratin, dengan batu-batu min sijil, daripada tanah yang
dibakar keras. Berarti ini adalah batu dilempar dengan batu yang terbakar. Bara lah ni. Kalau batu yang dibakar lama kan dia akan merah, dan itulah dilempar kepada tentara bergajah. Tadi pimpinannya siapa namanya puan? Raja Abrahah. Jadi tarmihim, burung-burung ababil tadi yang diutus oleh Allah, burung yang berbondong-bondong tadi, mereka melempari bihijaratim dengan batu min sijil daripada tanah yang terbakar. Ini lebih kepada bara. Tapi yang mana kita tahu dalam sejarah bahawasanya ini dikatakan adalah batu daripada neraka. Kenapa batu dari neraka? Karena kalau batu yang dibakar dunia, kalau kena kulit gajah yang tebal itu tidak akan berlubang, paling cuma bengkak ataupun luka bakar. Tapi yang ini, begitu batu itu menyentuh kulit gajah yang tebal itu, boleh terus sampai ke bawah. Macam mana boleh ada bunyi macam tu sampai ke bawah? Ini keterangannya. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Faja'alahum, saya baca sekali lagi. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Okey, Puan Jelibah. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Sekali lagi. Baca lagi ya. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Alhamdulillah. Bang Fikri. Tak ada. Okey, tak apa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. One more, bang. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Alhamdulillah, mantap. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Fa huruf bibir, ja huruf lisan, huruf halki. Faja'alahum, ha huruf halki, ka mim mati bertemu dengan kaf. Hukumnya adalah izhar syafawi. Izhar syafawi ialah dibaca dengan jelas. Izhar syafawi dibaca dengan jelas. Faja'alahum aska. Ka ini makhrajnya daripada al-lisan. Ka makhrajnya daripada al-lisan, tetapi dia di pangkal lisan. Puan, tuan, dia huruf pangkal lisan ni ada 2 huruf. Kita tengok di pangkal lisan ini ada 2 huruf. Kita tengok sini pangkal lisan. Ni kaf. Ini kalau ini dah masuk halqom yang biru, dia ada ni pangkal lisan. Jadi di pangkal lisan ni ada 2 huruf, iaitu qaf dengan kaf. Ni ada tulis pangkal lidah. Hujung, kalau hujung sini pangkal sini. Jadi ada qaf. Kalau qaf ini makhrajnya pangkal lisan, pangkal lidah naik ke atas. Qaf. Yaqin. Cuma ataupun perkataannya aqba, perkataannya abqa. Sekejap, qaf. Fi maq'adihim itu qaf, dia di pangkal lidah, pangkal lisan. Sedangkan kaf naik sedikit dan dia mempunyai sifat khamas. Kalau tadi sifatnya qalqalah, jadi kalau kaf ini kita mati, dia ada angin, khamas. Jadi Allahu Akbar. Saya nak tanya ni, tuan-tuan, puan-puan semua, kalau baca Allahu Akbar ataupun Akbar?
Allahu Akbar ataupun Allahu Akbar? Mana satu puan? Dan Tapi bukan ak, tapi ak, ada angin. Allahu Akbar. Sebab dia ada sifat yang disebut dengan hamas, berangin. Allahu Akbar. Tapi jangan buat Allahu Akbar. Itu jadi qaf. Ataupun Allahu Akbar. Jangan, tapi ada sikit. Allahu Akbar. Ada sedikit angin. Itu disebut dengan sifat hamas. Itu huruf kaf. Tadi faja'alahum ka'asfim. Fim tanwin bertemu dengan mim. Idgham ma'al hunna, masuk kepada mim. Dari fin masuk ke mim jadi fim ma'kul. Ini hamzah. Jadi bukan ma'kul, bukan mak, tapi ma pakai huruf K. Ka'asfim ma'kul. Kul ma'adili sukun. Pertanyaan saya puan, Bang Fikri dengan Puan Jelibah, kenapa ada mim kat sini? ada. Kenapa? Nampak mim kecil tu. Kenapa ada kat sini? Why? Kenapa dia ada kat sini? Kenapa? Apa guna function dia? Apa function mim kat sini? Tak pasti Ustaz, tak tahu. Macam mana bang? Tak tahu. Oh, dah tahu. Okey. Puan Jelibah tahu kenapa ada mem kat sini? Nampak dia tak faham macam apa pun Ustaz. Ada tapi tak faham apa guna Okey, saya nak kasih tahu kalau tak tahu. Banyak ni mumaddadatin ada mem juga. Basir ni tak ada. Tapi yang ni, yang bila ada mem ni, sebenarnya dia sebelumnya tanwin. Contoh fi amadim mumaddadatin. Yang ni pun makulin. Kalau yang ni kenapa dia bukan bisobrin? Karena ada alif lam, tak boleh ada tanwin. Makanya kalau ini tanwin berarti dia ada mim. Okey, karena dia asalnya tanwin jadi ada mim. Sebab apa dia kena letak mim? Ini adalah hukum iqlab. Iqlab. Apa tu iqlab? Iqlab. Apa maksud iqlab? Iqlab tu macam apa? Lupa dah Ustaz. Iqlab itu apabila ada nun mati ataupun tanwin bertemu dengan ba, maka ditukar kepada bunyi mim. Contoh min ba'di nun mati. Tapi kalau dalam satu kalimah tu kalau ada iqlab ba tu semua faham sikit, tapi belum ini tak faham. Kejap. Okey, ya. Kalau min ba'di satu kalimah kan? Kalau ini jadi iqlab ke mana? Ba-nya mana? Ba-nya ialah perkataan bismillah. Jadi fungsi mem, function kepada mem sini, ini ketika abang ataupun puan nak sambung fi amadim mumaddadatim bismillah, ataupun faja'alahum ka'asfim ma'kulin bismillahirrahmanirrahim. Kan kadang ada orang nak baca cepat. Dari faj'alahum ka'asfim ma'kulin bismillahirrahmanirrahim. Terus baca ayat seterusnya. Ataupun ni fi amadin mumaddadatin bismillahirrahmanirrahim. Bila dia sambung kerana ada tanwin bertemu dengan ba-nya bismillah, maka hukumnya iqlab. Biasanya untuk iqlab dalam Quran Rasam Usmani ditandai dengan huruf mim, menandakan bacaannya tim. Okey, faham? Boleh diwasakan sambungnya? Boleh. Dia kalau dah cakap macam fi amadim mumaddadatim kan dalam alam nasra alam tarakai tu, bermakna kalau kita nak sambung terus bismillah alam tarakai lah, apa dia kita sambungkan. Kalau nak sambung terus lah. Fi amadim mumaddadatim bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Alam tara kaifa. Karena dalam Al-Quran ini kalau kita nafas panjang boleh satu halaman, satu muka surat boleh baca satu nafas. Okey. Kalau nafas kita. Alhamdulillah Ustaz faham. Faham Tapi itulah kita kadang nafas tak panjang. Yang satu ayat pun kadang tak habis, kena berhenti di beberapa tempat. Tapi tak apa, boleh saja janji berhentinya betul, tidak memutus makna, tidak memutus perkataan. Okey, jadi faja'alahum. Apa maksud faja'alahum? Lalu dia menjadikan mereka ka'asfim, seperti daun-daun makulin yang dimakan oleh yang dimakan. Maksudnya daun-daun yang dimakan. Biasa yang makan daun ni siapa? Ulat. Bukan kambing ya. Kalau kambing makan daun, kambing tu daunnya itu langsung habis. Tapi kalau ulat yang makan, daunnya akan berlubang lubang. Begitulah tentara bergajah itu. Kita tahu yang mana kulit gajah itu sangat tebal, lebih tebal daripada kulit sapi ataupun lembu korban. Sapi korban tu kulitnya tebal, tapi gajah itu lebih tebal. Itu terkena jatuhan batu panas, dia boleh berlubang, boleh sampai lubang tu langsung ke tanah. Kalau kita bakar batu atau bakar tanah sampai jadi bara, kalau kita lempar aja ke tangan kita sendiri, langsung berlubang sampai bawah atau cuma melepuh? Kalau batu panas tu, yang bara panas tu, kalau kita pegang, tangan kita terus berlubang ke ataupun cuma luka bakar? Pasti cuma luka bakar. Tapi yang ini memang sampai berlubang. Itulah gambaran panasnya sedikit tentang neraka. Baru burung yang bawa batu itu jatuh ke tentara bergajah itu pun berlubang. Okey puan, inilah surah yang surah Al-Fil, surat gajah, yang mana menerangkan tentang kekuasaan Allah SWT, yang mana Allah akan melindungi tempat yang mana tempat itu adalah tempat yang dibuat oleh Nabi, iaitu Kaabah, dijaga oleh Allah SWT. Salah satunya daripada bencana, iaitu ingin hancurnya oleh Raja Abrahah, dilindungi Allah dengan mengutus burung ababil. Okey puan, tuan, hari ini sampai di sini. Ada pertanyaan? Puan Jalibah ada pertanyaan? Ada Ustaz. Apa nama tu kalau kita macam baca yang tu macam ke ashabil fil. Alam yaj'al tu, lam yaj'al tu kita kalau tu keluarkan jim tu kan? Ya. Alam yaj'al. Cuba saya baca Ustaz, kalau terus nak cuba? Boleh? Pada awal. Boleh, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alayhim طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Alhamdulillah. Betul Puan, mantap. Ada silap saya Ustaz. Ada silap ke saya baca? Setakat ni nampaknya Alhamdulillah. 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 Terutama kerana dia surah pendek, selalu baca dan selalu bawa dalam solat kan?
Ya saya. Alhamdulillah. Tuan Bang Fikri nak baca satu surah? Boleh juga Ustaz. Silakan. Saya cubalah Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. Sekali lagi bang, ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Alhamdulillah, mantap. Alhamdulillah bang InsyaAllah. Kerana ayat ni bagus. Biasa saya kalau saya imam di surau, saya selalu guna untuk maghrib saya pakai baca ayat ni. Ayat pertama biasa surah rakaat pertama saya baca alam taro kaif alam nasrah. Rakaat kedua saya baca alam taro kaifa. Jadi sama-sama alam. Tapi boleh dibaca solat apapun. Okey puan, tuan, terima kasih untuk hari ini. InsyaAllah kita jumpa minggu depan. InsyaAllah. Terima kasih Ustaz. Sama-sama, sebelum itu kita baca doa sama-sama. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجتي يا رب العالمين. Syukran kasiran. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.